والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من بيدي مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله، افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، افتح علينا فتحا قريبا. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. أنا إيه؟ من كان إني؟ ميلادي تبلت. Saya tak sama apa. Cuba baca sikit. Muqtamadun kan? Kan. Apa fa'ulima an-nafahih? Oh, fa'ulima an-nasuhiha. Situ kan? Ni maksud syarat dah kan? Situ kan? Kat ni kan? Ya, betul. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Qala syaykhul musannifu rahimahullahu ta'ala. ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. فعلم أن الصحيح لذاته ما جمع شروطا خمسة: اتصال السند والسلامة من الشذوذ والسلامة من العلة القادحة. فعلم أني تفرق. فعلم تفرق bagi tak bagi takrif bagi sahih. Ini nak ngajak, Amin nak ngajak. Tafrik pada ta'rif. Ta'rif pada kata as-sahih dulu. Jadi dia kata dulu tu as-sahih iaitu ittisalu isnaduhu. Dulu tu. Ini dia datang fa'ulima. Fa tu fa tafrik. Fa'ulima, maka diketahuikan anna sahiha li zatihi, akan sesungguhnya al hadis sahiha, akan hadis yang sahih itu li zatihi ai bin nisbati ila zatihi, dengan nisbahkan kepada zat dia, zat bagi hadis tu, zatihi ai zati sahih. Diketahui apa? Anna sahihah tu khabar bagi anna. Ma jumi'a ialah barang, ialah hadis. Hadis mana? Ma jumi'a, hadis yang yang dihimpunkan
akan beberapa syarat yang lima. Jadi hadis tu dihimpunkan akan beberapa syarat yang lima. Ini ada lima syarat. Munah kata ada lima syarat. Mana lima syarat? Nak baca ittisalu boleh, ittisala boleh. Kalau baca ittisala, badal pada kata syurutan. Kalau baca ittisalu jadi khabar bagi mutanak yang mahzuf. Ai huwa ittisalu. Boleh, tak kira lah. Kita ambil badal mudah. Dia kata ittisal as-sanadi, berhubung oleh sanad. Syaratnya mestilah berhubung oleh sanad. Nak katakan hadis sahih li zati itu, nak katakan berhubung oleh sanad. Okay, yang pertama. Maksudnya berhubung oleh sanad. Yang kedua, wassalamata minasyuzuz, dan selamat daripada syaz. Apa maksud syaz? Yang ini menyalahi akan orang yang terlebih sikoh daripada dia. Syaz ni maksudnya menyalahi akan orang yang terlebih sikoh daripada dia. Nah, tu syaz. Ini selamat daripada menyalahikan orang yang terlebih sikoh. Itu maksud selamat. Wassalamat wata. Ini selamat daripada menyalahi akan orang yang terlebih sikoh. Wassalamata minal illati al-qadihati. Dan selamat daripada illat, daripada sebab yang keji. Ataupun daripada sebab yang cacat. Kemudian wa ayyakuna kullun min ruwatihi. Itu apa dah? Ya, bapa semua ada lima sanad. Ittisal sanad, salamatu min syuzuz, salama min illat, al-qadihah. Tiga. Wa ayyakuna kullu min ruwati. Empat. Lepas tu adlun. Lepas yang kelima. Kena ada. Yang kelima tu dhabitan. Dhabitan tu yang kelima tengok. Yang keempat, wa ayyakuna, bahawasanya adalah tiap-tiap daripada segala min ruwati, daripada segala rawinya, rawi bagi hadis itu. Adlun. Adlun rawi ni apa tu? Adlu riwayatin wa dhabitan. Itu atas pada adal. Adla tu Adla riwayatin. Itu khabar. Bahasanya adalah tiap-tiap daripada segala rawi hadis itu dikatakan adil daripada riwayat. Adla riwayatin wa dhabitan. Wadabitan. Atau pada kata adalah riwayat ini. Dan juga dobit. Dobit ni apa? Ini dobit tu. Sodrin lah. Dobit dari segi hati. Ingat, ingat. Kita kata yang ingat. Dobit. Jadi lima syarat. Jadi syarat bagi sahih tadi tu
nisbah pada diri dia, nisbah pada diri sahih tadi tu, eh, dia kena ada lima syarat. Jadi hadis tu mestilah ikut ini lima syarat. Apa dia? Yang pertama, dia berhubung sanad. Selamat daripada perkara syaz. Yang ini selamat daripada menyalahi akan akan orang yang lebih sikoh. Tak boleh menyalahi orang yang lebih sikoh. Selamat daripada sebab yang keji. Lepas tu bahasa adalah tiap-tiap daripada riwayat tu. Adil riwayat. Dan juga wadhabitan, dan juga adil dari segi dhabit. Bagaimana contoh ni, contoh dia ni. Misaluhu, dan bermula contohnya, misal bagi hadis ialah ma, ialah barang, ialah hadis. Dia tak kenal. Misaluhu, bermula misalnya, misal bagi. Misalu sahih li zatihi tu. Ha. Dia misal bagi, ni contoh bagi hadis sahih. Hadis sahih li zatihi. Ha, kat ni eh. Apa dia? Ma rawahu, ialah barat, ialah hadis. Rawahu, yang meriwayat akan dia, akan ma, akan hadis itu oleh Imam Al-Bukhari. Ha. Min tariqil a'raji. Daripada jalanan a'raj. Hala kauni, hal keadaan A'raj itu, an Abi Hurairah, mankulan an Abi Hurairah, yang dinakalkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qal, apa Nabi kata? Makul qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis masyhur, ini hadis ni. Laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bis siwaki inda kulli salatin. Tengok. Laula an ashuqqa, jikalau tidak bahwasanya aku menyusahkan di atas umat aku. Salah kata, kalaulah aku tak menyusahkan di atas umat aku, ha, la amartuhum. Nescaya, jawablah. Jikalau tidak bahawa aku menyusahkan di atas umat aku, ha, kalaulah aku tak menyusahkan umat aku, la amartuhum. Nescaya menyuruhlah oleh aku akan mereka itu, mereka itu umat aku tu, menyuruh apa? Bisiwaki, dengan bersugi. Ha. Menyuruh tu bila? Bila? Ha. Ataupun hal pada siwak. Siwak tu, hal kala siwak tu, inda kulli solatin, di sisi bagi tiap-tiap semayang. Ha. Tu dikatakan hadis tu, eh, dia cukup lima syarat. Dia ittisal berhubung, nampak tak? Rawahul Bukhari min tariqil a'raji an Abi Hurairah. Jadi Abu Hurairah tu maklum. Lagi pula dia tu selamat daripada syaz. Dan selamat daripada ilat yang keji. Dan riwayat itu adil dan riwayat itu dhabit. Itu hadis tu masyhur eh. Laula an asyqa ala ummati la amartum bi siwaki 'inda kulli salatin. Itu kalau budak apa ye? Angkat tangan ye. Tak perasan. Nak angkat tangan ni. Baik tengok. Qala al-musannif rahimahullah. Wal hasanu. Ini hadis hasan pula. Jadi hadis sahih kita dah bahas. Dulu matanya
أولها الصحيح هو وما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل. Jadi hadis sahih itu dia tu hadis matan dia mesti berhubung dan sanad dia tu tidak ada jaz, tidak ada syaz dan tidak ada illat. Ini bila sebut tidak ada syaz, mesti dia dia tidaklah menyalahi bagi akan orang yang terlebih sikah. Dan juga dia tu selamat daripada sebab-sebab yang keji. Yarwihi adlun dhabitun an mislihi mu'tabad mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Atu. Atu matan hasan juga dah dulu. Wal hasanul ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu laka sahihi wa ishtarat. Rijaluhu laka sahihi ishtaharat. Atu. Wal hasanu. Kitab tu ta'rifu ke ta'arrufuhu? Kat ini. Ada ya tak? Tak ada ya, Ustaz. Tak ada ya tu ta'arrufuhu boleh? Tak ada ya. Ta'arrufu man ta'riflah ia yang musanif. Hu akan yang akan Al-Hasan. Ini ada man ta'rifah ataupun ta'arufu al-hadisu. Mana? Man ta'riflah akan dia akan al-hasan tu oleh al-hadis. Kan dia tak kena. Wal hasanu ay ta'arufuhu. Membuat ta'riflah ia musannif hu akan akan hasan. Al-hasan tu apa dia? Tu khabar. Al-hadisu ialah hadis. Ta'arufu tu nak tafsir pada Al-Hasan. Man ta'riflah ia ia musanifu akan akan Al-Hasan. Nak tanya apa? Tu, khabar. Al-hadisu ialah Al-hadis. Hadis mana? Al-ma'rufu turqan. Ay turqan. Turukan ni dia panggil yen. Kalau ni maklum lah ni. Al-ma'rufu turukan, al-ma'rufu at-turukan. Dia panggil apa ni? Kalau nak erat turukan ni. Dia panggil tamyiz muhawwal. An-na'ibil fa'ili. Dia erat jadi tamyiz muhawwal. So, kata gini. Ayil ma'rufu turukuhu. Hadis yang dimasyhurkan, yang dimaklumkan akan jalanan-jalanannya. Akan jalanan hadis. Kata kata akan tu. Dia panggil tamyiz. Apa? Muhawwal an-na'ibil fa'il. Tamyiz tu dipalingkan daripada na'ib fa'il. Maksud jadi na'ib fa'il, soalan kata. Soalan kata al-ma'rufu turukan ay al-ma'rufu turukuhu. Tuhu tu ada tu. Baik. Baca lagu mana tu? Bidhammin fasukunin. Macam mana turkana ai bi dhammin dengan idhammakan ai bi dhammit turkan kan bi dhammit ta fa sukuni ai sukuni ra dengan idhammakan hala kauni makru'an bi dhammin ai bi dhammit ta wa sukun fa sukuni ai fa sukuni ra domahkan ta dengan sukunkan ra tu panggil turkan. Apa dia al-ma'rufu turkan? Ni nak tafsir.
Ayil ma'rufu ruwatuhu. Nampak tak ayil? Nampak tak? Ha, tu. Kita faham dari situ al-ma'rufu turuku tu, kita main ruwatuhu tu lah. Yang dimaklumkan akan segala riwayat-riwayatnya, riwayat hadis. Itu hadis Hasan. Hadis Hasan ni, kain ni hadis yang dimasyhurkan segala riwayatnya, riwayat hadis. Ha. Al-mukhrijuna lahu. Yang mengeluarlah. Yang mengeluarlah ia rawi-rawi tadi tu. Lahu li hadis ini akan hadis-hadis. Jadi periwayat tadi itu al-mukhriju sifat pada kata ruwatuhu. Yang mengeluarlah ia perawi-perawi hadis tadi itu lahu baginya bagi hadis. Akan hadis itulah. Lam za'idah pada maf'ul. Habis. Wahaza dan bermula ini. Bermula ini. Apa? Qauluhu al-ma'rufu turqan tu. Ha, situ. Bermula ini al qauluhu al-ma qauluhu al-ma'rufu turqan tu. Ha, bermula perkataan dan bermula ini perkataan musannif al-ma'ruf turqan tu. Ha, itu tu. Kinayatun anittisali sanani. Kinayah sindiran. Bahasa kita panggil sindiran hanya rana. Sindiran daripada berhubung oleh sanad. Jadi hadis Hasan tu hadis yang dimaklumkan perawi hadis dia. Lagilah perawi dia tu mengeluarkan akan hadis. Itu disandarkan, itu disindirkan daripada berhubung oleh sanad. Wazalika dan bermula demikian itu ittisalus sanad. Ha. Berhubung sanad tu. Wazalika dan bermula ia ittisalus sanadi. Rujuk nama situ. Ajar mana? Bermula ia wazalika. Bermula demikian itu berhubung sanad tu apa dia? Kana yakunu. Ini. Adalah. Kena-kena. Kana pula dah. Ka'ay yakunal hadisu. Ini ka'inun. Dia tak ada hamzah tu yang kita baca kana tu. Ada kana yakunu pula dah. Bermula demikian itu tu. Ka'ay yakunal hadisu. Adalah ia ka'inun ka'ayyan. Tu ka'inun tu lah. Bermula demikian itu berhubung sanad tadi tu. Ka'ayyakuna. Adalah ia. Adalah hadis itu. Ha. Miriwayati rawin. Min riwayati rawin. Ishtahara bi riwayati ahli baldati. Ha, tengok. Adalah bahasanya hadis itu khabar. Kainan adalah ia sebahagian min litab'in. Sebahagian daripada riwayat oleh rawi. Rawi itu orang yang meriwayatkan ajar Rohana. Daripada riwayat oleh rawi. Rawi mana? Sifat pada kata rawin. Ishtahara. Ya masyhurlah ia rawin. Ia perawi tadi tu. Ha. Masyhur apa? Biriwayati ahli baldati. Ya masyhur tadi dengan riwayat oleh ahli negeri. Ahli baldah. Ahli kampung negeri tadi. Negeri boleh, kampung boleh. Macam mana contoh tengok. Dia katakan hadis tu dia masyhur. Dengan diriwayat oleh ahli kampung, ahli negeri.
Contohnya ke kota data fil Bisriyina. Seperti daripada riwayat Imam Qatadah. Hal kerana Qatadah tu fil Bisriyina. Ini dinisbahkan ahli Basrah. Jadi Qatadah tu dinisbahkan kepada ahli Basrah ajarana. Ha. Tafriq pada misal fa inna hadisahum. Maka sesungguhnya hadis mereka itu hadis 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 rawi. Maka sesungguhnya hadis mereka itu mereka tu rawi. Idza jaa an qatadata wa nahwihi mimman huwa bimanzilatihi kana mukhrijuhu. Tengok tak? Kana mukhrajuhu. Tengok. Maka sesungguhnya hadis mereka itu rawi. Ha. Idza jaa, apabila datanglah. Apabila datanglah ia hadis. An Qatadah, hal kerana hadis itu yang diriwayat daripada Qatadah. Wa nahwihi, dan seumpamanya seumpama Qatadah. Ha. Apa dia seumpama Qatadah tu? Bayan pada nahwihi. Tu ye ne. Mimman, daripada mereka. Mereka mana? Huwa man tu. Bimanzilatihi. Yang ini dengan peringkatnya, peringkat Qatadah. Ha. Ha, idza jaa, apabila datang daripada Qatadah dan seumpama Qatadah, daripada mereka yang ialah mereka itu, ha, adalah ia seperingkat dengan Qatadah tadi itu. Jawab idza, dia kena ingat kat ini. Fa inna hadisau tu isim inna. Khobar inna di antara jumlah, di antara syarat dan jawab syarat tu jadi khobar pada kata inna. Oh, payah Arab ni sikit eh. Lama tak main nahu eh. Duk sibuk sangat saya ni. Kana mukhrajuhu. Nescaya adalah ia Qatadah wa nahwihi tu. Mukhrajuhu ialah orang yang mengeluarkan akannya akan hadis. Apa maksud mukhrajuhu? Ay ruwatuhu. Kena-kena. Kana mukhrajuhu. Mukhrajuhu tu. Jawab izah tu kana. Nescaya adalah ia segala orang itu mukhrajahu. Ilah. Adalah ia segala riwayat tadi tu. Iaitu Qatadah dengan seumpama Qatadah tu. Mukhrajo yang mengeluarkan akan ia, akannya akan hadis. Apa dia? Airwa tahu. Yang ini yang meriwayat akan dia akan hadis. Ruwa tahu. Macam muwa ruwa tu malik dia. Tapi kana tu mana khabar bagi kana? Jawab Iza, nescaya adalah orang yang mengeluarkan. Adalah orang yang meriwayatkan hadis itu ma'rufina. Khobar bagi ma'rufina tu. Ma'rufina tu khobar. Nescaya adalah mukhrajuhu. Betul lah. Orang yang mengeluarkan hadis itu air ruwah tu.
Asal pun maksud mengeluarkan hadis, ini orang yang meriwayatkan hadis itu, ma'rufina, yang dimaklumkan akannya. Jadi orang yang meriwayatkan hadis itu dikatakan yang dimakruf. Sebab apa boleh kata? Ingat pada mana? Sebab apa boleh kata riwayat tadi itu dikatakan dimasyhurkan dia, dimaklumkan dia sebab apa? Ha. Li syuhrati silsilati Qatadah 'indal muhaddisina. Kerana masyhurlah oleh talian tu silsilah, oleh hubungan. Ini oleh hubungan sanad tu silsilah. Tulis tajam mana? Oleh hubungan sanad silsilati Qatadah. Tak kena. Silsilati Qatadah daripada perhubungan sanad daripada Qatadah indal muhaddisina, di sisi ulama muhaddis. Jadi maksudnya apa? Jadi kalau hadis tu riwayat tu apabila datang dari Qatadah dan seumpama Qatadah tu ataupun sama peringkat dengan dia tu, maka orang yang meriwayatkan hadis itu ialah dimaklumkan, dimasyhurkan. Sebab apa dimasyhurkan? Kerana dia masyhur dengan perhubungan Qatadah di sisi ulama. Ulama apa? Ulama hadis. Habis. Ha. Kata di maklum tu, faqaraja tafrek pada kata ruwatu ma'rufin. Ataupun tafrek pada kata ma'rufina. Apabila kita kata dimaklumkan akan orang meriwayatkan hadis tadi. Ha. Faqaraja. Maka keluarlah al-mursalu oleh hadis musar. Hadis mursal eh. Wal munqati'u hadis munqati'. Wal mu'dalu hadis mu'dal. Wal mudallasu dan hadis mudallas. Ha. Keluar tu, keluar oleh hadis mursal, munqati', mudal, mudallas tu, keluar tu bila? Qabla ayyatabayyana tadlisuhu. Keluar tadi tu dia kata keluar tadi tu dia kata qabla ay yatabayyana, sebelum bahawa ternyatalah tadlisnya. Tadlis tu tulis sembunyinya, sembunyi hadis. Ini sembunyi bagi perawi, bagi hadis. Itu panggil tadlis. Mesembunyikan perawi. Itu panggil tadlis. Eh? Hadis itu tadlis. Dia sembunyikan perawi siapa, dia tak sebut dia. Eh? Ajaran eh? Jadi keluarlah hadis mursal, hadis munqati', mudhan dan mudallas tu. Ha. Sebelum daripada bahawa, bahawa menyatalah ia. Ataupun bahawa menyatalah tadlisnya, tadlis bagi rawi. Ha. Sebab apa tu? Ilat bagi kharaja. Tafrek pada kata kharaja. Ha, ya, ya. Sebab apa boleh kata keluar hadis mursal sebelum menyata akan tadlis? Sebab apa? Fa innahu, maka sesungguhnya, sesungguh mazukira minal mursal wal munqati' wal mudha wal mudallas tu, fa innahu, maka sesungguhnya ai mazukira, yang maka sesungguhnya ya, barang yang tersebut daripada al mursal wal munqati' wal mudha wal mudallas tu, ha, fa innahu tu la yadri hina izin man saqata fala yakunu muttasilan. Maka sesungguhnya la, kalau la yudra tidak diketahui kan, baca la yudra eh. Fa innahu, maka sesungguhnya mazukira tu la yudra, tidak diketahuikan hina izin pada ketika itu. Apa hina izin? Hina iz
Hina iz yatabayyanu tadlisuhu. Atau pada ketika itu, pada ketika bahasa menyatakan oleh sembunyinya hadis, sembunyinya rawi bagi hadis. Atau maknanya hina izin. Hai, hina iz. Kita saya ada ya Ustaz. La yadri ada ya. Saya baca la yudra. Bukan Saya la ada ya. yadri. Ha? Jadi ya titik tu. La yad, la yudra hina izin. Nampak? Bukan la yadri, eh? La yudra. Tidak diketahuikan hina izin pada ketika itu, ai pada ketika hina iz, ai hina iz ay yatabayyana tadlisuhu tu. Ha, tu. Pada ketika itu, pada ketika bahawa nyatalah sembunyinya, sembunyinya oleh rawi itu akan hadis tu. Ha, tu. La yudra tu man akan mereka, tidak diketahui ke akan mereka, sakoto yang gugur la iman. Jadi tidak diketahui akan mereka yang digugur. Dia tak tahu siapa sahabat Nabi yang digugur. Perawi apa yang digugur tu tak tahu. Ajar Rana. Tu panggil tadlis tu. Tak digugur. Dia gugur tu tak tahu siapa gugur kan. Jadi ada mursal, mungkotek, mudal tu, mudal tu semua gugur. Tapi kita tak tahu dia gugur apa. Ha. Apabila gugur, tafrid eh, fala yakunu muttasilan. Maka tidak adalah ia mazukira. Ai mazukira minal mursal ataupun al-mazkur. Al-mazkur minal mursal wal munqati wal muqta wal mudallas tu. Ha. Tidak adalah mazukira tu muttasilan, dikatakan hadis yang berhubung. Habis itu waradat ay sarat rijaluhu, ay sarat apa waradat ay sarat, jadilah rijaluhu akan perawinya. Rijal tu maksud perawi eh. Yang terjemah lelaki. Tahu ajaran anak tak kena. Dalam kalau hadis, kalau rijal itu perawi. Bukan lelaki ajaran anak eh. Kalau jumpa dalam kitab hadis, disebut rijalul hadis. Bukan lelaki hadis. Perawi bagi hadis. Dan jadilah perawi hadis itu, ay, apa maksud perawi hadis? Mukhrijuhu, yang mengeluarlah akan hadis. Ini orang yang mengeluarkan akan hadis. Jadi apa? Khobar sorat. Mustahiratan, akan jadi masyhurlah ia rijal hadis tadi tu. Akan periwayat hadis, akan rawi hadis tadi tu. Masyur apa? Bil adalati wa dhabti. Dengan adalah dan dhabit. Apa maksud kata masyurlah ia tu dengan perawi hadis tadi tu, rijal hadis itulah. Ha. Masyur bil adalati wa dhabti, dengan adalah dan dhabit. Akan sebagai dhabit. Baik. Akan sebagai ingatlah kita tu eh. Adalah tu adil, kalau dhabit tu ingat. Jadi dhabitnya ada dua, ada dhabit dengan ingat, ada dhabit jenis tulisan. La kashtihari rijalin. Tidak seperti masyhurnya perawi. Perawi mana? Rijali sahih ishtaharat. Perawi yang sahih, yang dimasyhurkan.
La kashtihar atau kata pada Ghadat. Tidak seperti memasyurkan rijal yang sahih. Rijal sahih mana sifat? Ishtaharat. Yang masyur la iya ia rijal yang sahih tadi tu. Bal ishtiharan. Bahkan masyurlah oleh segala perawi tadi. Kul min zalika. Kul kada. Kurang. Akol lah. Tentulah. La kasyari rijali sahih ishtaharat. Tidak seperti memasyurkan akan perawi sahih. Yang masyur ia. Habis itu? Bahkan ishtiharan. Tulis. Bahkan ishtiharan. Ay bal. Ishtaharat ishtiharan. Bahkan masyhurlah ia rijal hadis tadi itu akan sebagai masyhur, akan sebagai yang maklum. Akan sebagai maklum. Aqalla. La kashtiari jalis sahih isytiharatu aqalla. Terlebih kurang min zalika, ay min zalika kashtiari rijali sahih. Itu terlebih kurang daripada masyhurnya bagi demikian itu rijali sahih. Nak cerita apa ya Rana? Nak cerita kata peringkat hadis Hasan ini dia kata tidaklah semasyhur, tidaklah terkenal periwayat hadis sahih. Hadis Hasan ini tak adalah masyhur sampai macam hadis sahih. Hadis sahih mana? Hadis sahih itu yang masyhur ia hadis sahih. Bal ai bahkan masyhurlah rijal hadis tadi itu akan sebagai masyhur isytiharan. Tapi isytiharan tu aqall la min zalika. Yang kurang daripada, yang terlebih kurang daripada demikian itu ai isytihari rijali sahih. Jadi hadis hasan tu dia terlebih, dia kurang sedikit daripada rijali sahih. Nampak ini Rana? Jadi dia kurang sedikit martabat hasan tu, martabat kurang sedikit daripada hadis sahih. Habis. Nanti sambung balik. Wa ulima min haza anna al-hasana. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alamin wa salatu wa salamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna ilma nafi'a wa rizqan halalan tayyiban mubarakan fi wa amalan maqbulan wa sa'adatan darain. Amin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم